raya dah. Paul lah. Bosan nak raya. Bosan nanti tak habis. Ya, itu nak beli baju lah. Lagi dia jalan dahsyat. Ada sale kot and then nak beli tu. Dia tanya, Mami, warna apa tahun ni? Ha? Tak fikir lagi. Mami, saya nak makan tu. Makan apa? Makan ni lah. Oh, itu. Bukan, apa tu? Semua tengok nak. Masuklah. Oh, cantiknya. Inai? Inai apa ni? Ini brand apa ni? Oh, Republic. Republic yang famous tu. Ai, ada yang kuku? Oh, maksudnya. Oh, kiranya dia pakai macam Inai biasa juga. Lebih cabut lah. Tuan tu. Kenapa dia keras macam tu? Tapi ni Republic yang mula-mula, yang famous mula-mula kan? Kak Ipah kan selalu pakai yang warna hitam. Suka pakai kaki kaki je. Look at that. Ayah, tu tu. Janganlah ni. Baiklah gitu. Thank you.
Nala tak penat ke? Ramai. Penatlah tu. Dia biasa dengan Wawa. Biasa dengan Wawa. Ni bukan nak gambar ni, lebih kepada nak tengok tu. Tak nampak. Aduh. Alik tengok. Oh my god. Abu. Abu comel kan? Dia budak-budak. Budak kecil. Hai. Ingat nak bagi baju ni. Baju sweater nak bagi. Dan apa? Jap dah. Apa tu? Dia tengok pelik-pelik. Uish. Wow. Oh, cantiknya. Jaga-jaga duduk bawah. Jatuh kerana terlajak awak. Lompat terlajak jatuh. Tak kot. Dari tadi je bunyi. Bawa dengar. Tak mungkin dia. Di mana budak kecil? Nak tunjuk tiru. Tiru. Pandai saja sedang kaki. Saya sister. Sister. Ya. Fifi cantiknya. Nak mami. Ha. Inilah gambar dia di ke? Oh, ditiru mami tu. Oi, apa pasal ni? Dia pun
Aduh, sakitnya. Dia kan esok balik. Ha? Balik mana? Ya. Dia lepas. Flight dia. Lepas tu? Tapi kereta lah dia lepas. Lepas tu? Lepas tu dia punya PCR test dia tak lepas. Oh. Lawa lah. Lepas tu buat balik lah. Boleh lah tangguh eh. Cepat tak burn ni? Tak tahu burn ke dok. Eh dok, tiket burn. Oh. Lepas nanti ambon balik kot. Tak tahu bila. Oh balik dah abu besok. Hari ni main futsal. Hari tu sama flight malam, hari Sabtu malam kan. Pukul 12 bukan 20. Hari 20 pagi tu kena bolong tu. Tak kalut bawah masa settle lah kot. Jangan nak kalut. Betul. Eh, no, jangan. Nanti ada tertinggal macam mana barang ayah? Di mana? Dalam car lah. Tak ada here. I know, tapi tak ada sini sayang. Dia tinggal dalam kar. Dalam kasit Naila. Ya Zahra, dalam kasit Imam kata. Jaya ni. Jaya ni tak makan ubat. Oh no. Nak kawan tapi malu. Gila duduk kat angka hari. Malu. Oh no. I get it. Got you. Kasi batu lah aku, Ferry. One, two, three. Oh, 100. Okay, dah boleh main dah. Oh, dah maghrib dah. Okay. Terima kasih. Malu. I smash him now.
Okay. Na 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 careful there, yeah? Careful, okay? Sini, sini. Sampai situ. Mami tak sampai situ. Jadi baby pula dia. Finish dah. Habis dah. Tuk. Si. Si. Hantar. Macam mana? Si. Sini lah. Bukan hantar. Mantap. Hantam. Mantap. Best. Macam ni. Best. Jangan tangan. Okay.